Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan. Ramadan hari ini adalah Ramadan yang ketiga. InsyaAllah kita berpuasa pada bulan Ramadan pada tahun ini. 1442 Hijrah ini insyaAllah. Dan insyaAllah saya akan berkongsi tentang perempuan pada hari ini adalah Ramadan kali ini lebih baik daripada yang dulu. Nah, pastikan Ramadan pada tahun ini adalah yang terbaik daripada tahun-tahun sebelum. Tahun-tahun sebelum mungkin kita jarang baca Quran, sekali saja khatam. Tahun ini satu khatam sekali setengah. Okey. Berapa tu? Biasa kita khatam 30 juz. Tahun ini kita ulang balik sampai 37 juz. 37 juz ataupun paling bagus 37 juz pula. Kita habis yalah ulang 2 kali kah, 3 kali kah, 4 kali kah? Hebat. Allahu Akbar. Insyaallah tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, saya akan berkongsi pada hari ini, yaitu Ramadan kali ini lebih baik daripada yang dahulu. Tuan-tuan dan puan, setiap tahun kita ini berpuasa, bertemu dengan Ramadan, alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Jadi selama mana Allah memanjangkan umur kita ini bertemu dengan Ramadan ini, selama itulah kita akan bertemu dengan Ramadan ini, Allah panjangkan umur kita berjumpa dengan Ramadan, alhamdulillah. Subhanallah. Dalam Ramadan pula ada malam Lailatul Qadar. Ada 10 malam. Dalam Al-Quran walayalin ashr. Ada 10 malam tuan-tuan dan puan yang Allah janjikan kehebatan pada malam itu. Dan salah satunya malam Lailatul Qadar yang hanya berada pada bulan Ramadan. Subhanallah. Jadi marilah kita renungkan kembali Ramadan yang lalu. Yang tahun lepas kita renung. Fikir apa Ramadan tahun lepas dia buat yang telah memang tidak akan kembali kepada kita lah Ramadan itu. Sama adakah Ramadan tahun ini akan menjadi Ramadan yang lebih baik daripada tahun lepas? Apakah amal ibadah kita pada Ramadan tahun yang tersebut itu ataupun tahun ini diterima oleh Allah SWT? Ya Allah, kita mohon kepada Allah SWT agar dia sentiasa diterimalah. Ya Allah, terimalah ibadat ya Allah. Rabbana taqabbal minna du'ana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana takhasyana wa ta'budana wa tamtasarana. Mesti kena mohon kepada Allah SWT ibadah-ibadah kita ni kan. Terimalah segala ibadah ya Allah. Apabila bulan Ramadan, Allah Maha mengabulkan doa. Tuan-tuan yang rahmati Allah sekalian, kita sebaik-baiknya kita ini menjadi kita jadikan ibadah kita ini sempurna. Bukan yang sekadar saja. Kalau baca Al-Quran itu dengan baik. Bukan mau laju-laju kan, ada yang baca laju. Kita baca tartil, tadwir. Ada yang laju nih. Macam orang yang hafiz. Al-hafiz ini baca laju. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bacalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baru bagus. Mentahsin, kasih bagus kan. Ya, ataupun solat. Masa inilah kita memperbaiki, mempertahsinkan kita punya solat, ibadah-ibadah. Subhanallah. Dan supaya dia menjadi amalan yang sempurna. Subhanallah. Jadi marilah kita juga muhasabah diri kita agar amalan-amalan yang kita buat pada Ramadan ini lebih baik daripada Ramadan yang lepas-lepas, insyaAllah. Jadi bagi menghadapi Ramadan pada tahun ini, tuan-tuan dan puan, kita mesti merebut peluang. Allah bagi peluang, kita rebut peluang. Dan ganjaran yang ditawarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada persiapan dari segi spiritual, dan juga fizikal lah, kuatkan kita punya spirit ni. Rohani. Apakah persiapan yang perlu kita lakukan? Apa persiapan? Tapi ini puasa yang ketiga ini, insyaAllah kita sudah dapatkan dia punya power. Power Ramadan itu. Yang pertamanya ialah iman. Tuan-tuan dan puan, kita mesti kena jaga iman. Iman ini dia boleh berkurang, boleh bertambah. Kurang tambah. Zaid bertambah. Lepas tu naqis, berkurang. Itulah dia iman. Allahu Akbar. Iman adalah tenaga dan kekuatan dalaman yang menjadi motivasi untuk menggerakkan ibadah pada bulan Ramadan. Iman, keyakinan. Iman ini kita punya keyakinan. Beriman kepada Allah. Yakin adanya wujud Allah SWT.
Semua yang berlaku di muka bumi ini adalah kerana ada sesuatu, maka Allah, itulah Allah yang buat punya perancangan. Allahu Akbar. Jadi iman itu yang akan menjadikan kita motivasi. Kita buat sesuatu kerana Allah. Itulah iman, motivasi, keyakinan untuk beribadah. Oleh itu, tuan-tuan dan puan, sebelum masuk bulan Ramadan, usaha untuk meningkatkan iman perlu dilakukan seperti apa? Kan ada usaha dia. Pertama sekali, zikrullah, zikrullah, zikrullah. Zikir macam mana, tuan-tuan dan puan? Baca Al-Quran. Mengasihi Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita buat istighfar, astaghfirullahalazim. Panjang sikit. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Panjang lagi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ulang. Ataupun baca lagi doa. Ada doa istighfar juga. Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkalna wa anta rabbul arsyil azim. Masya-Allah, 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 masya-Allah. Kana wa lam yasha lam yakun la haula wala quwwata illa billahil azim. A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad hata bi kulli syai'in. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta khadhu bi nasiyatiha inna rabbi ala siratal mustaqim. Istighfar juga. Ataupun istighfar dalam al-ma'thurat, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Istighfar banyak-banyak. Berzikir. Apa yang mau zikir, teman-teman? Al-Quran. Bacalah subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Banyak-banyak. Apalagi subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Apalagi ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Apalagi salawat. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ataupun salawat yang diajar oleh siapa ni? Yang pada Indonesia ni. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hadinal husna bi hurmatihim. Subhanallah. Kuasa selawat ini tanpa ukuatan. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan selawat ini. Selawat ya. Man shalla, siapa yang selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah akan selawat kepadanya 10 kali. Maknanya hebat selawat ini. Itu yang kebanyakannya para pengamal perbuatan Islam, dia akan menggunakan surah Al-Fatihah, selawat kan 3 kul. Kenapa selawat ini amat kuat, tuan-tuan? Salawat apa nama ni? Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi dawaiha wa afiyatil ajsadi wa shifaiha wa nurul absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salawat banyak. Ataupun salawat ialah salawat, banyak kan salawat. Tidak rugi, tuan-tuan. Untuk berzikir apalagi yang saya sebutkan tadi, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullahalazim. Istighfar. Untuk mengasihi Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan. Kemudian qiyamul lail, bukan naumul lail. Ada yang naum ni, naumul lail. Tidur saja. Namun siam pun ada. Bulan puasa ni tidur saja. Qiyam ini mendirikan ataupun solat sunat. Sekurang-kurangnya tahajud lah 2 rakaat. Mohon pada Allah Subhanahu wa taala agar dimudahkan. Ya Allah, mudahkan saya untuk bertahajud pada bulan Ramadan, dan juga puasa sunat pada bulan-bulan sebelum Ramadan, puasa sunat. Tapi ada ramai tidak buat kan. Kecuali yang perempuan lah. Baru mau puasa. Pada bulan Syaban. Boleh lagi kita puasa. Rasa tentang bulan. Lepas itu tidak habis pula. Allahu Akbar. Persiapan awal dapat juga membantu kita untuk menghadapi Ramadan. InsyaAllah. Sekarang okey, sudah kan Ramadan hari yang ketiga sudah ni. Kemudian tuan-tuan dan puan, juga persiapan ilmu. Al-ilmu. Saya telah kupas tentang ilmu di sekolah ni. Banyak tu yang saya telah kongsikan tentang persiapan ilmu. Apakah tu ilmu, tuan-tuan dan puan? Untuk kita menjadi hebat, pertama sekali kita mesti kena ada iman. Aqidah. Tuhan kita Allah. Pegang itu, rukun iman itu. Lepas itu, tuan-tuan dan puan, seterusnya kita kena ada, yang kedua adalah adab. Kita kena ada akhlak. Akhlak ini adalah ibu. Di bawah dia punya anak-anak adalah seperti moral, adab kan, adab.
civic, etika, protokol, peraturan. Etika ini peraturan. Dia ada tu. Kita kena tahu tentang perkara-perkara semua ini. Tentang adab ini. Apakah situasi? Contohnya kalau dalam adab misalnya. Dalam akhlak ini, adab. Adab ini sebenarnya Rasulullah telah mengajar kita tentang adab. Adab berada di bulan Ramadan, adab berada di masjid, adab berada di tempat kerja, adab berada di rumah. Itu adab, situasi. Bagaimana tentang moral? Moral ini adalah nilai-nilai yang kena ada. Kerjasama, prihatin, apalagi bertanggung jawab. Ya. Begitu juga dengan civic. Nilai-nilai civic yang kena ada. Kita ada hak. Setiap manusia ini ada hak. Dalam sini mengatakan kita ini hak kita sebagai seorang manusia ini hidup dengan aman. Apakah tanggung jawab yang kita kena buat? Tanggung jawab tuan-tuan kita mestilah kita bersama-sama untuk menjaga hak-hak orang lain. Allahu Akbar. Allahu Akbar, itulah yang kita kena. Kemudian apa yang perlu kita lakukan? Pastinya ada program-program ataupun aktiviti yang kita kena buat. Itulah civic. Etika-etika ini semua perkara-perkara yang ada peraturan. Kena ikut. Dalam salat pun ada peraturan. Itulah di etika. Protokol pun kena ikut. Protokol kan kalau kita sebagai makmum biasa dalam salat misalnya. Takkan kita mendahului imam. Itu namanya protokol. Mana boleh. Imam kena depan. Imam kena jaga dia punya makmum. Allahu Akbar. Itulah semua yang perlu kena ada. Persiapan-persiapan akhlak. Yang ketiga adalah ilmu. Ramai orang yang berilmu tuan-tuan dan puan, tapi tidak punya akhlak. Hancur. Itulah sebabnya akhlak itu kena kuasai. Akhlak. Apabila Rasulullah SAW ditanya tentang akhlak, ataupun Aisyah, Sayyidatina Aisyah ditanya, Rasulullah pada punya akhlak. Akhlak ini Al-Quran. Khuluquhu Al-Quran. Khuluquhu ini akhlak lah. Khuluquhu, lihatlah sunnah Rasul SAW. Jadi teman-teman puan, lepas itu ilmu, lepas itu kita banyaklah ilmu. Ilmu ini banyak. Disiplin dia terlampau banyak. Belum mencapai ribuan. Coba lihat di universiti sana, banyak tuh disiplin ilmu yang ada di sana. Dalam syariah pun lebih daripada 10 ataupun 20. Dalam usuluddin pun sama. Dia punya bahagian-bahagian pun banyak dia punya jujur ataupun dia punya disiplin ilmu. Bidang-bidang ilmu. Kita lihat juga di bidang sastra, ada sejarah pun ada. Antropologi, dalam bidang perubatan pun ada. Bahagian pergigian, ada yang tentang telinga. Kan dokter pakar telinga. Biasanya si jumpaan dokter pakar telinga ni. Allah, kita jumpa semua ini. Semua pakar-pakar itu nama disiplin ilmu. Kemudian skill pun ada. Lepas tu kita kena sentiasa beristiqamah kepada Allah SWT, berdoa kepada Allah SWT, menjadi orang yang terbaik. Istiqamah ini sentiasa buatlah rajin. Okay? Jadi persiapan ilmu tuan-tuan dan puan dalam menghadapi Ramadan ataupun beralam Ramadan ialah kena mendalami atau ulang kaji ilmu-ilmu berkaitan dengan ibadah puasa ini dan amalan-amalan sunat. Kena buat. Saya sudah beritahu kita tadi kan. Melalui peraturan ilmu akan menambahkan lagi kekuatan kita untuk menambahkan ibadah, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu, kesempurnaan ibadah itu yang kita mau. Okay. Yang ketiga ialah tentang persiapan fizikal. Kita punya badan, teman-teman. Badan kita yang tahu. Ada orang tahu badan kita kan. Badan kita ini, teman-teman, kita kena jaga kesihatan diri kita. Dalam bulan Ramadan ini sebenarnya puasa ini ubat. Kita amat bersyukurlah sebab Allah mewajibkan umat Muhammad ini hanya berpuasa sebulan. Kemudian sebab dalam di antara nabi yang paling panjang dia punya puasa kepada umatnya adalah Nabi Isa, 3 bulan. 3 bulan berpuasa, tuan. Kita sebulan saja. Kenapa, tuan? Allahu Akbar. Allah beritahu tentang perkara itu. Dan dengan berpuasa ini kita kena jaga kita punya badan lah, jaga makan supaya puasa kita ini okey saja. Ini makan lada. Masyaallah, buka saja makan lada. Bukan tidak tahu lada itu bahaya kan?
Lepas tu makan yang makanan bergas. Allahu Akbar. Makanan bergas, minuman yang bergas. Kena jagalah kita punya makanan sama physical kita ni supaya dia tidak sakit. Jadi kawal juga nafsu kita punya makan minum. Nafsu ni kalau bazar pada tahun ini bazar tidak benarkan kalau di Sabah ni. Tapi mungkin restoran-restoran bukalah kedai-kedai di tepi-tepi kan ni jual-jual makanan tu dibenarkan untuk membeli juadah. Tetapi bazar tu tidaklah. Ditakuti tentang tersebarnya penyakit. Maka tuan-tuan dan puan, nafsu makan kena jaga, jangan makan terlalu banyak. Jangan pula kalau makan terlalu banyak dia akan menyebabkan kita malas untuk beribadah. Oh ya Allah, siapa pernah jadi imam tarawih kan? Kalau 21 rakaat lagi keluar tu gas. Kalau makan pedas keluar tu gas. Bismillah. Gitu. Siapa ada pengalaman? Jadi tuan-tuan dan puan rahmat sekalian, persiapan sebenarnya adalah yaitu tentang rohania, yaitu berusaha untuk memelihara anggota badan kita daripada melakukan kemungkaran. Peliharalah lidah kita supaya tidak mengumpat. Tuan-tuan, mengata orang nombor satu. Padahal diri sendiri pun banyak salah. Bagus diam saja. Mencela orang. Sikit-sikit mencela. Sekarang ni guna WhatsApp bunyi macam mencela aja. Allahu Akbar. Kongsilah yang bagus, kongsi yang menambahkan kita punya kekuatan rohani. Lepas tu mengeji, janganlah mengeji orang. Ini mengeji orang saja. Okay, di FB misalnya, dia punya status mengeji saja. Ubahlah kepada subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, kepada jom kita berzikir kan. Kemudian tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, mencaci dan menghina orang lain, itu hentikanlah. Jaga mata kita ini daripada melihat perkara-perkara yang membawa kepada satu dosa. Yang kedua, dia kurangkan kita punya pahala. Jadi tahulah kita punya telefon macam-macam, buka saja FB nampak macam-macam kan, buka saja YouTube macam-macam. Ya bukalah YouTube ceramah, nampak saya berceramah, boleh bertambah ilmu kan, boleh bagi tazkirah. Okay. Dan tuan-tuan dan puan juga begitu juga kita kena jaga kita punya anggota-anggota lain lah, seperti tangan, kaki kan. Kaki itu gunakan untuk ke arah beribadah pada Allah SWT. Ya, sebab puasa ini bukan hanya untuk menahan diri daripada makan dan minum. Kan? Kata Rasulullah SAW, man lam yada' qala zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi ayyada'a ta'amahu wa syarabahu. Siapa yang tidak meninggalkan perkataan bohong, man lam yada' qala zur, siapa yang tidak meninggalkan perkataan bohong, apa lagi, wa amala bihi, dan juga perkara yang keji lah. Bukan Ramadan saya ini kali, bila-bila masa ni maka Allah tidak ada hajat kepada makanan dan minum yang ditinggalkannya. Maka Allah tidak ada hajat kepada makanan dan minuman yang ditinggalkannya. Hadis riwayat Bukhari lah. Allahu Akbar. Yang kelima adalah persiapan duit, keuangan di sini, ongkos. Kalau mau puasa tuan-tuan puan, mesti kan ada kan ada RM. Siapa yang ada pengalaman? Tidak RM, ramainya gelandangan, tidak RM. Siapa yang mau puasa kan gelandangan nih. Jadi peruntukan kita punya uang tuan-tuan puan untuk bersedekah pada bulan Ramadan. Sedekahlah satu hak. Sedekah untuk ahli keluarga pun boleh, tidak masalah. Ahli keluarga kita pun bukannya orang-orang kaya semua. Ada juga yang memerlukan, sedekah aja pun. Sedekah berapa? Sedekah yang kita ada. Kalau lah RM2, RM3,
Kita bantu, sini anak-anak sini, sedekah aja. Budak-budak mana ada duit kan. Pada bulan ini karena ganjaran kepada orang bersedekah ini amat besar. Sedekah ini sebenarnya banyak. Sedekah senyuman. Tapi ini bahagian keuangan kan. Sedekah apa lagi? Nasihat. Nasihat pun sedekah. Kita berpesan-pesan. Berpesan-pesan kebaikan tentang kesabaran. Itu pun sedekah. Allahu Akbar. Ataupun sedekah yang paling mudah, tuan-tuan dan puan, membuka yang jahat-jahat dari badan. Allahu Akbar, yang di jalanan itu ada yang jahat kan. Tinggal kita bukalah yang boleh merosakkan di jalan, insyaallah. Jadi saya rasa itu saja. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Stay tune.